Pagi tadi kita sembahyang fardu subuh berjamaah di masjid. Imam baca daripada surah As-Sajdah. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna mukinun. Allah kata, dan alangkah ngerinya kalau kau dapat melihat, kau dapat menyaksikan orang yang berdosa kepada Allah, besok di akhirat dia akan tunduk kepada dia. Dalam kitab Bahrul Mazi sebut, tunduk dalam keadaan mangkus. Mangkuh ni tuan-tuan, dia duduk begini, kepala dia ke bawah, basah peluh. Bila basah peluh tuan-tuan, saat itu Allah Ta'ala perlihatkan kepada mereka siksa neraka yang bakar di bimah. Saat itulah dia akan merintih, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna mukinun. Wahai Tuhan kami, kami dah dengar dah, kami dah lihat azab seksa yang bakal kami terima. Farji'na na'mal salihah, bagilah kami balik, ya Allah. Kami nak balik, kami nak buat amal baik. Sesungguhnya kami telah yakin, ya Allah. Boleh balik ke tuan-tuan? Boleh balik ke tuan-tuan? Seminggu kita meninggal dunia, orang buat tahlil arwah, tiba-tiba bini kita balik melompat pakai kain putih. Tuan-tuan peluk ke lari? Tak payah cakap banyak dah tuan-tuan. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Iktaraba linnasi hisabuhum wa fi ghaflatin mu'ridun. Sudah semakin dekat saat-saat perhitungan amal manusia, ini kata Allah. Tapi dia masih lagi leka. Bila dibacakan kepada mereka ayat Quran, dia dengar tetapi dia berpaling, dia tidak mengambil iktibar pengajaran daripada ayat ini. Hari ini tak ada tak.